Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian. Saya Astra Jawat. Hari ini tampil sekali lagi dengan tajuk perbincangan hari ketiga. Mungkin ramai dah faham apa maksud hari ketiga. Sebab saya tidak dapat nak menulis tajuk dengan terang-terang. Kerana akan dihapus ataupun disekat. Kadang-kadang uh -huh. uh, kalaulah -kadang, kadang -kadang perbincangan itu terlalu agresif, uh, akan diblok. Dengan itu saya pasti main uh, tajuk begini. Hari ketiga. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ketiga. Penilaian terhadap hari ketiga. Iaitu. Uh, perang Kali kedua Di Gaza Antara Israel dengan Hamas Ya Sekarang pun Saya mungkin Mana berhadapan dengan masalah berisiko uh, Juga perbincangan hari ini Tapi biarlah Kalau dihapus seperti hari semalam Dan sebelumnya uh, Kena delete uh, klip-klip saya atau live siaran langsung saya sama ada di sini ataupun di Facebook, di YouTube ataupun nak blog sekalipun, biarkan mereka lah. Saya tidak masalah pokoknya. Uh, saya pasti terus berbincang pergerak ini dan mungkin sedikit masa lagi kita akan ubah. Nak masuk bermacam-macam tajuk seperti yang pernah saya lakukan uh, dua hari lepas ya. Uh, Saudara-saudari semua, sekarang ini sudah masuk hari ketiga dan kita akan menilai uh, hari ketiga ini macam mana. Macam mana Hamas, macam mana Israel. Pada hari pertama, 400 uh, pengeboman ataupun sasaran yang dibom oleh Israel, 400. Satu hari saudara dan semalam tidak ada angka berapa hari ini belum tahu lagi ya kerana di sana masih uh, malam ya tetapi hari pertama 400 bukan sikit ya. dan dalam sekarang kalau lah uh, ambil daripada 7 Oktober sampai sekarang ya uh, dah uh, mungkin entah berapa bom nuklear, mungkin 2-3 bom nuklear kekuatannya Aha, sudah sampai ke peringkat itu. Dan kematian seperti atau syahid dari pihak Palestin sudah meningkat kepada lebih 15 ribu. Tapi ada yang menyebut sudah sampai ke 20 lebih. Kerana belum ada angka yang tepat. Tidak diketahui sampai sekarang ini berapa sebenarnya yang mati syahid dari pihak Israel pun pada mulanya diramal hanya 1,400, sekarang ini turun menjadi 1,200. Karena Israel pun tidak ada angka yang tepat. Dan mungkin perlu masa yang begitu lama untuk nak mengetahui mayat yang tertimbus, jumlah mayat yang tertimbus di bawah runtuhan rumah yang begitu banyak. Sekarang ini belum ada kemampuan dari pihak Palestin untuk mengorek, menongkah semua, mencari semua dalam uh, timbunan runtuhan uh, hasil daripada pengembangan uh, bertalu-talu oleh Israel pada masa lalu dan juga pada waktu sekarang. Uh -huh. Tapi Alhamdulillah nasib baik kerana sekarang ini musim sejuk. Uh, jadi mayat tidak begitu, walaupun tertinggal di bawah timbunan runtuhan, tapi tidak berbau busuk. Dan kalau musim panas pun mereka, kalau kawasan yang jauh daripada laut tidak juga berbau. Kalau kawasan dekat dengan laut pasti berbau kerana ada kelembapan yang tinggi. Kalau Gaza di tepi laut memang bermasalah. Kalau jauh daripada laut yang kering atau apa kurang. Berbau, jadi tidak begitu. Tapi sudah tentu wabak penyakit memang pasti banyak ya daripada mayat-mayat yang bergerbangan tidak uh, dikuburkan, saudara-saudari semua. Ya penilaian terhadap hari ketiga ini kita dapat melihat bahawa uh, memang Israel kuat, Tenteranya kuat, tapi kekuatan juga seperti dulu, yaitu udara banyakkan udara. Sedangkan di lapangan, mana tentara darat yang berperang sekarang ini daripada bersemuka konfrontasi terus antara dua pasukan pasukan tentera Israel dan Hamas didapati bahawa Hamas belum menunjukkan kalah. Tak. Malah dalam video-video mutakhir ini termasuk hari ini didapati banyak aha uh -huh, Kereta kebal, trak dan lain-lain kenderaan yang digunakan oleh tentera Israel berjaya uh, dirosak, dimusnahkan. Uh, dan ini kita dapat lihat sendiri dalam video-video yang keluar uh, uh, di uh, uh, dalam YouTube dan uh, Facebook. Uh, jadi artinya masih menakutkan juga. Udara saja Israel masih kuat, uh, tapi di uh, lapangan dalam dalam bentuk perang darat secara bersemuka uh, maka pihak Palestin masih uh, okey masih kuat uh, walaupun peralatan mereka boleh dianggapkan dianggap uh, sederhana ataupun nak bandingkan kecanggihan daripada Israel Israel boleh dikatakan primitif pun tetapi berkesan Berkesan dari segi semangat ya memang tinggi pejuang Palestin tinggi kerana mereka memperjuangkan hak mereka dan orang Palestin pun orang Israel pun tahu bahawa itu adalah hak orang Palestin mereka mau merampas hak Palestin jadi nampak kelihatan kekuatan semangat jiwa itu adalah lebih kuat daripada pihak Hamas Berbanding dengan Israel mereka sana hanya. Macam orang makan upah, tidak ada semangat. Hanya mereka nak upah, nak duit. Tapi di sini mereka memikir tentang tanggungjawab mereka untuk merampas kembali tanah ayat mereka. Dan kalau mati merupakan mati syahid. Jadi itu nampak memberi kekuatan lebih tinggi di kalangan orang Palestin berbanding dengan orang Israel. Ya. Uh, pada waktu sama kita lihat bahwa serangan daripada pihak Israel begitu banyak termasuk pada waktu ini ya seperti saya tonton daripada uh, uh, pelbagai TV ya uh, yang kita lihat juga pada sekarang bahwa Hamas masih mampu untuk nak uh, mempertahankan diri serta menyerang Israel juga uh, dan ini kali pertama bahwa roket yang begitu hebat, begitu kuat telah uh, dihantar ke, um, telah dilancar ke sana juga, yaitu ke Tel Aviv di kawasan selatan. Ha? Dan ini bukan perkara yang mudah untuk dilakukan, tapi berjaya dilakukan oleh pihak Palestin juga. Uh, saya simpan di mana pula tadi? Okey, ha, tengok ah, anda boleh tengok macam mana kan ha, Ini. kan tengok. Itu semua roket yang datang daripada pihak Palestine. Ini daripada TV Israel. Ini yang baru ah. Ha. Ha. di mana Iron Dome penangkis roket, penangkis bom itu. Ha, tengok ah. Ha. Ha. tidak berjaya menangkis semuanya. Ya, ada yang tidak berjaya dan menyebabkan letupan hebat di bandar-bandar uh, di Israel sendiri, uh, termasuk di Tel Aviv dan kawasan-kawasan uh, um, uh, sembaraan um, kiput ataupun um, nikum santon, uh, apa dipanggil kiput kalau dalam bahasa Melayu? Uh, saya tak tak, tak ingat nama nak panggil dalam bahasa Melayu ha? tapi Kiput adalah merupakan uh, projek pertanian um, yang dibuat oleh Israel orang Thai panggil Nikom Sang Ton Eng uh, juga menjadi sasaran uh, dan um, kita lihat bahawa ada kenderaan-kenderaan yang musnah uh, kerana terkena dengan roket peluru yang dilancarkan daripada pihak Palestin. Ya, yeah. uh, bagaimanapun Uh, kita nak menilai perkara ini uh, siapa yang menang, siapa yang kalah waktu ini, belum dapat uh, untuk nak bincang perkara itu uh -huh. uh, kerana banyak faktor uh -huh. uh, pihak Amerika sendiri, mengikut uh, Austin, Menteri Pertahanan uh -huh. uh, Amerika yang ya, membuat kenyataan bahawa uh, pembelaan uh, Amerika Uh, sokongan Amerika terhadap uh, Israel tidak tidak apa tidak berubah kekal begitu ya kekal begitu uh, tidak boleh diperkatakan uh, nak kurangkan apa tak boleh pasti tetap begitu dan uh, Amerika tidak mahu Hamas menang ha ini juga merupakan kenyataan yang kita dapat faham sebaliknya bahawa sekarang pun bukan saja orang awam, bukan saja orang Arab, bukan saja uh, kalangan ramai orang di uh, negara barat sendiri yang menganggapkan perang daripada 7 Oktober sampai tamat uh, rundingan atau tamat uh, gejatan senjata 7 hari bulan 8 hari, uh, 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 pada hari ke hari ketujuh eh? Kerana karena apa gencatan senjata tujuh hari saja. Selepas tu, sebelum tu kan, memang kita melihat dan semua orang lah, bukan semua orang lah, kebanyakan orang uh -huh. bahasa kemenangan berada di tangan Hamas dan ini juga digambarkan oleh Menteri Pertahanan Amerika sendiri. Ya, Austin, dia juga menganggap begitu. Kami tidak akan benarkan Hamas menang. Ha ah, itu. Saudara, jadi ke, ya menang kalah ni juga termasuk dah termasuk dalam otak pemimpin Amerika sendiri. Ya, ini adalah uh, satu perkara yang memang uh, teruklah bagi saya uh, kerana kita tak sangka bahawa mereka ada kekuatan Amerika merupakan kuasa dunia uh, yang ada peralatan tentera yang tercanggih uh, tapi mereka juga pemimpin mereka juga seperti uh, menteri pertahanan pun memikir bahawa uh, Hamas tak boleh menang uh, tak nak menang Hamas memalukan bukan saja memalukan Israel Bukan memalukan Netanyahu dan Israel secara keseluruhannya orang Israelnya, tetapi juga memalukan Amerika kerana Amerika yang duduk di belakang. Nah, perang ini adalah perang bukan perang Israel dengan uh, Palestin dengan Hamas, tapi juga perang Amerika uh, dengan uh, Palestin dengan Hamas juga, saudara. Ya itu yang uh, di kita boleh faham daripada kenyataan hmm, Menteri Pertahanan uh, Amerika, Austin. Ya, begitu saudara. Sekarang, um, um, ini uh, satu tekanan kepada... Uh, Oh, pada Netanyahu sendiri di mana mereka yang telah dibebaskan uh, oleh Hamas sekarang ini sudah kembali ke kampung masing-masing dan mereka membuat uh, satu demonstrasi, satu manifestasi mereka untuk nak menyatakan pandangan uh, dan pendirian mereka bahawa perlu kerajaan Israel membebaskan semua tahanan yang masih ada sekarang ini uh, uh, dan ini menjadi tekanan Uh, kepada Netanyahu sendiri malah banyak suara yang keluar pada kini meninta supaya Netanyahu resign, Netanyahu meletakkan jawatan sampai begitu, dan tunjuk perasaan pun banyak berlaku di kawasan-kawasan tertentu di Tel Aviv, di Haifa dan di banyak tempat termasuk depan rumah depan kediaman Netanyahu sendiri. Ini yang baru. Hari ini, semalam, ya, telah bermula semalam telah bermula. Macam ini secara besar besaran, ini tak termasuk lagi di luar negara. Ini kita bincang di uh, yang berlaku di Israel, ya sekarang ini. Dan uh, salah satu masalah yang menjadi um, kegagalan um, uh, gencatan senjata kemanusiaan adalah kerana uh, masalah uh, pihak ya uh, Israel tidak puas hati dengan uh, uh, dengan apa dengan orang tahanan yang dibebaskan uh, pihak presiden memberitahu jurus jurucakap Hamas uh, tadi memberitahu bahawa oh, dia sudah habis uh, membebaskan semua Kanak-kanak wanita, ya sudah habis semuanya. Yang ada sekarang ini dalam tangannya adalah uh, tentara, uh, kata Hamas tentara, ataupun orang-orang yang penting uh, di kalangan Israel yang mereka tahan. Uh, wanita sudah tidak ada, kanak-kanak uh, sudah tidak ada. Tapi Israel kata masih ada, kerana orang itu masih hilang, orang ini masih tidak ada. Uh, tapi pihak Palestin kata tidak tahu itu mungkin berada di tangan orang lain ataupun mungkin mati waktu pihak Israel sendiri yang menyerang, mengebomkan kawasan-kawasan itu. Ini jadi masalah. Sekarang ada orang yang hilang, tak tahu ke mana. Mungkin bukan pihak Hamas yang mengambil mereka, yang menahan mereka, tapi pihak orang lain ataupun sudah meninggal dunia. Ini yang... Yang menjadi masalah antara masalah uh, besar uh, pada waktu ini. Bagaimanapun, saudara-saudari semua usaha di belakang di sebalik perang ini, uh, mungkin perang ini akan berlaku beberapa hari lagi. Uh, tapi pada yang itu sama, ada pun rundingan untuk nak menukarkan orang tahanan ya ini sedang diusahakan oleh Qatar, sedang diusahakan oleh Mesir tapi belum sampai ke tahap matang, ke tahap boleh diterima oleh kedua dua pihak. dengan itu perang masih berlaku. perang diteruskan. Israel terus Menyerang dan pihak Hamas pun terus menyerang juga. Tapi berbezanya Israel menyerang dengan begitu banyak sekali. Tapi Hamas hanya menyerang tak begitu banyak. Pilih sasaran-sasaran tertentu tapi nampaknya kuat juga. Peralatan yang digunakan itu juga nampaknya jatuh roket peluru jatuh pun di Tel Aviv, di kawasan-kawasan yang uh, memang uh, sangat sensitif di Tel Aviv sendiri. Ya, ini uh, memungkinkan kita melihat berdasarkan kepada maklumat yang saya baca, saya uh, ikuti, didapati bahawa sekarang ini rundingan masih ada, masih ada, uh, walaupun ada perang. Uh, mungkin kali ini, kalau dulu uh, sudah berhenti perang dan dianggap Israel itu kalah maka kali ini ketika berperang gini juga perang di mana serangan daripada para Israel banyak serangan daripada pihak Hamas sedikit akan berlaku penukaran itu nih apa tahanan di dua belah pihak Uh, mungkin akan berlaku begitu, iaitu penukaran berlaku ketika sedang berperang. Bagi uh, begini, ya, uh, itu kemungkinan berlaku. Tapi pihak Hamad memberitahu tidak akan diadakan penukaran. Tentera-tentera uh, uh, yang ada tidak akan diserah kepada Israel untuk nak mendapatkan uh, orang Palestin yang dalam penjara dia dia tak akan buat begitu selagi mana tidak tamat. Perang. Kalau perang tidak dihentikan macam kali pertama tujuh hari, kan? Kalau tak buat macam tu, Hamas tidak akan melepaskan, tidak akan membebaskan uh, orang tahanan uh, di kalangannya. iaitu uh, merupakan uh, tentera. saudara-saudari. Sekarang ini uh, masih ada lebih kurang seratus lebih uh, mungkin daripada. 200 lebih mungkin sekarang ada 160 gitu 160 150 orang. Uh, ya yang akan uh, dibebaskan sekiranya syarat-syarat uh, uh, dapat dipenuhi. Dan pihak polisi sendiri pun nampaknya keras uh, dan saya sendiri kita tak tahu keadaan tentera mereka kan tapi kalau kita lihat sekarang kalau sampai pendirian tidak akan membas sampai berhenti perang, artinya Hamas masih kuat. Dan kita kalau kita teropong masuk ke dalam, memang perang sekarang ini hanya di kawasan-kawasan uh, utara Beit Lahia, Beit Hanun, kawasan utara setempat yang pernah diserang dulu pernah dilancarkan macam-macam perang tapi tidak berjaya kerana merupakan kawasan yang penuh dengan bangunan sudah dibom banyak yang hancur banyak yang runtuh tetapi dalam runtuhan-runtuhan runtuhan itu pun Uh, masih ada orang perse orang Hamas orang Palestin yang bersembunyi uh, di situ runtuh banyak mana pun uh, pihak Israel bukan mudah untuk nak mencari uh, untuk nak apa menjejakki uh, Hamas dan cari uh, tempat uh, sembunyi mereka seperti terowong dan begitu. Ya saudara, dengan itu kita lihat sekarang dari segi kemajuan serangan darat tidaklah begitu jelas. Dan dianggap sedikit di sikit kawasan kemasukan tentera pun masih sedikit berbanding dengan udara. Saudara, dengan itu kita boleh menunggu banyak hari lagi untuk nak melihat bahawa perang ini akan berhenti. Sama ada berhenti sementara untuk penukaran tahanan atau menghenti seterusnya seperti yang dikehendaki oleh Qatar, Mesir dan semua negara Arab. Begitu juga kebanyakan negara-negara dunia mau ditamatkan perang Uh, secara keseluruhannya, secara total, uh, bukan seperti yang dikehendaki oleh uh, Amerika dan Israel, uh, di mana uh, menang boleh, mana berhenti perang boleh, bukan menang lah, tapi berhenti perang boleh, tamat perang boleh, uh, gerjata senjata boleh, tapi pasti Hamas uh, pergi, kena pergi, Hamas tak boleh ada. Itu yang menjadi syarat utama Israel dan syarat utama Amerika. Mereka akan menjadikan uh, Hamas uh, seperti dengan Al-Qaeda, uh, ya, dan Daulah Islamia di Iraq dan Syam uh, nak jadi macam tu. Uh, yang Amerika sekarang menganggap bahawa mereka telah berjaya uh, menumpas al-Qaeda uh, dan seterusnya uh, Al Daulah Islamiyah di Syam di Iraq dan Syam ataupun Daesh ya tapi seperti mana kita tahu ya perkara itu hanya dapat mengurangkan kekuatan mereka uh, tetapi mereka masih kekal juga sampai kepada hari ini. Ya, okeylah saudara-saudari semua. Itulah yang saya dapat sampaikan pada hari ini. Ya. Ya, ini angka semalam. Ah. Angka semalam. 100, uh, uh, 173. Ini angka semalam. 173 yang syahid. Ya. Dan 15,207 orang yang mati syahid. Haa. Uh -huh kesemuanya satu hari 173 dan sejak Oktober dulu sampai sekarang ini 15,207 ini angka ini tapi ada angka yang mengatakan sudah lebih 20,000 yang luka parah dan tak parah 40,600 orang ini mengikut statistik yang ada pada al Jazeera yang saya ambil daripada al Jazeera ah uh, sudah sudah semua ya. Yeah. Mm -hmm. Ya, yeah. ni tengok berita ni daripada ah uh, time of Israel mm -hmm. heavy rocket barrage fired on Gaza uh, from Gaza at Tel Aviv. Maksud peluru uh -huh, rocket barrage begitu banyak sekali uh, dilancarkan daripada Gaza ke Tel Aviv dan center of Israel mana di kawasan tengah Israel dan sekarang pun ini ditulis dilaporkan oleh PHA akhbar um, Ifsarif sendiri Ya, ok ini saja Saudara-saudari Para penonton yang beriman sekalian Sedikit sebanyak Saya dapat berkongsi dengan anda Dah 25 minit uh, Ok lah 10 minit 15 minit Perkongsian begini Kalau disekat Kalau dihapus Kalau diblok, terserahlah. Terserahlah uh, Saya tak ada nak kata apa Sebab <laughs> Saya pun dah Dah meluap Dengan uh, Social media Macam ni ya susah kita nak buat laporan kita nak bercakap hmm, kerana mereka di eh, karena mis, sosial media uh, dimiliki oleh pihak sana okey sekian saja um, para penonton terima kasih kamu menonton sekian wassalam